salam sejahtera sampai saya Zulki Fidu Razak Fidu 2 jam sesi penutup untuk ruang lanjutan Melayu minggu ini so kita akan cuti sebenar awal Muharram uh, so ini adalah sesi takhir kita untuk minggu ini Jadi, topik kita topik kedua dalam siri pembentukan minda peringatan Dastalian Uh, pelaksanaan kepercayaan kita akan break untuk maghrib sebentar lagi dan uh, kita akan buat siapa pasaran ya, uh, untuk lebih kurang sejam, sejam lebih yang pertama jadi keputusan minda pada kata setarian pelaksanaan kepercayaan sebelum kita mula saya baca penafian dahulu risiko pelaburan dagangan online secara margin mempunyai risiko tinggi tahap lebih tinggi boleh membantu atau menurunkan kerugian sila pertimbangkan sama ada berdagang online sesuai untuk anda dengan mengambil kira pengalaman objektif pelaburan dan kemampuan kewangan ada kemungkinan anda berhilang sebahagian atau keseluruhan pembelian oleh itu jangan gunakan modal atau wang yang anda tidak sanggup rugi anda seharusnya mengetahui risiko kerja dengan online dan mendapatkan perangan daripada penasihat orang bebas kiranya anda di sebarang kemuskilan wassalam uh, jaleh nama Zul saya Zulkif Lido Razak saja sebab pelabur -pul sepenuh masa dan dalam dunia dagangan lebih daripada 20 tahun jadi kita luangkan sejam pertama untuk analisa pasaran di mana, kalau anda perasan apa yang kita pernah bincangkan ya, mengenai uh, apa perubahan cat yang saya akan lakukan, tentu pun out to you guys. Terima The, the actual S&P 500 index bukannya dia punya dia punya ni eh. dia punya uh, cash contract yang anda tengok US 500 to cash. Ada uh, satu lagi adalah futures. Jadi ini adalah actual uh, index dia. Jadi kalau kita gunakan dekat sini yang kita nak tengok adalah lonjakan sejak daripada 7 April. Jadi kalau kita betul-betulkan dia kepada actual gunakan magnet kat sini. Okay. Sekarang ni level ni be masih belum lagi mencecah 1618 sebab banyak perbezaan dia. Kalau ini mencecah 1618 lonjakan dekat sini mencecah 1618 Okay. Ini adalah motif ya, Dalam sistem kita Apabila kita melihat kepada Indeks yang melakukan motif Kita akan Maksudnya ini sampai macam ni Kita akan melihat kepada Kemungkinan kita sedang melihat Negatif yen dynamic Sekarang ni Ini belum But remember kita punya, kita punya, apa dia, the, uh, kita punya map untuk final. Eh? Adakah kita, beza dia adalah kalau ini naik, kalau dia tak mencecah 1618, ini bukan motif. Ini adalah impuls biasa. Okay. Ini ha, perbezaan dia. Jadi kalau dia adalah motif, kita akan, kita akan lukis, index kita akan lukis yen P ke atas tak ada dah yen P nak ke bawah number two adalah kita lihat kepada Dow Jones okay, dan kita akan lihat actual Dow Jones punya punya index eh. dan kalau kita ambil yang sama master belum lagi mencecah 1618 kenapa saya tunjukkan begini? sebab the moment ini mencecah 1618 diikuti oleh dekat Dow Jones mencecah 1618 ini akan ditandakan sebagai yen dynamic maksudnya daripada low yang berlaku pada 7 April kita akan melihat yen pair tak ada dah pegang ke bawah. Dan ini, ini, ini yang saya maksudkan ya. Sebab sekarang ni kita masih melihat ini sebagai dollar dynamic. Di mana dalam dollar dynamic apabila pembetulan ini berlaku okey kita jangkakan untuk yen pair seperti AUD dan lain-lain ni akan melakukan pegakan ke bawah di sini. Faham ke? Kan, But sekiranya kita menandakan bahawa dekat indeks tadi, low yang berlaku 7 April, kita menandakan indeks sebagai motif indices. Sebagai motif dan motif bermaksud lekuk ketiga dia mencecah 1618. Ini tak ada. Kita akan lengkapkan struktur ini macam ni. Dan ini akan ke atas. Kita habis dua merah di sini. Faham? Okay. Jadi itu itu impact dia. Eh? Jadi kalau itu berlaku, kita juga akan katakan bahawa dolar kat sini uh, kita di apa AJ? Uh, AUD US dollar dekat sini ini tak ada dah. Ini tak ada. Kita akan menyaksikan ini lekap dekat sini dan kita melihat kepada pegangan ini. Ha, tu, itu dia punya impact. Ya. Eh? Jadi sekiranya uh, di sebelah kiri ini adalah impulse, jadi kita jangkakan ini akan melakukan impulse ataupun diagonal or whatever bentuk dia lah. Kemungkinan besar adalah impuls uh, impulse biasa. Faham? Jadi kalau itu berlaku, ini tak ada. Jadi, semasa, yes, saya tahu bahawa uh, kalau kita lihat kepada riset dia, kalau kita ambil pure riset dia, pure riset dekat sini, dekat cash contract dia, hampir mencecah 1618, but belum lagi. Yeah. The moment dia mencecah 1618, ini mencecah 1618 dan kita katakan bahawa ini adalah 1, 2, 3 sekiranya dia membatalkan divergence. Faham tak? Kalau dia membatalkan divergence itu 3, 4 and 5 dan kalau itu berlaku yen pair kita akan mula lukis ke atas dan di sini akan buat shallow correction sebelum melonjak balik ke atas. But apapun yang anda jangan buat adalah short index. Saya cerita benda tu dari tahun lepas. Bila dia jatuh kat sini, kita akan cari equal leg dia. Bila dia naik, kita cari cara untuk enter dia. The thing is, sekarang ni, US500 berada dalam zone no trade ini di antara 100 ke 1618. Anda akan dapati volatiliti dan kita pun dah lihat volatiliti dan apa dia maksudnya pergerakan tidak menentu eh? naik atas turun ke bawah dan pada semasa kita jangkakan bahawa pergerakan masih lagi extending ke atas dalam extension lekuk satu. Okey, kenapa lekuk satu? Kenapa lekor satu kali? Sebab apa yang trending dekat kawasan ni? Sejak daripada low ni. Dollar index. Bukan yen pay. Okay, yang kita nampak trending semasa adalah dollar yang trend. Yeah? Kalau kita tengok kepada yen pay, ini tak trending. Boleh. Simple. Simple cara untuk kita wasalamualaikum. Okay simple kaedah untuk kita menentukan apa yang mengkori dinamik semasa. So dengan pandangan berkenaan uh, kita ada data untuk GDP. GDP tu bacaan ketiga eh. Tapi bacaan ketiga GDP uh, they might be revision revision higher. Ni ni maksud saya. Okay. Malam ni, kita akan ada bacaan GDP. Okay? Jadi kalau anda nak fahamkan, kita tengok kepada dia punya break. Eh. GDP ini adalah uh, bacaan yang sebelum ini, eh, yang keluar sebelum ni. Okay, pada uh, GDP untuk US dikeluarkan tiga kali. Kenapa tiga kali? Okay? Third estimate. Ni adalah second estimate yang keluar pada hujung bulan 5. GDP untuk US adalah untuk quarterly. Ya, bacaan sukuan. Yang kita akan lihat adalah first quarter. Dan GDP ni mempunyai merangkumi data yang amat-amat besar untuk kita melihat pertumbuhan ekonomi. Dan apa yang dilihat adalah data-data yang berikut um, apa, pembelanjaan consumer, uh, pelaburan government spending export dan juga import Okey, dan kita dapati uh, GDP US untuk kuartal pertama adalah bacaan negatif kenapa dia negatif? sebabnya adalah import ni apabila import meningkat ia adalah something yang negatif kepada bacaan GDP Faham tak? Kenapa import meningkat? Sebab apa yang berlaku pada first quarter Adalah jangkaan tarif Kita ada Trump yang mengambil alih jawatan sebagai presiden Pada bulan 1 okay? Dan mengumumkan uh, Akan melihat kepada polisi US Dan mem mem apa, memulakan tarif pada bulan 4. Jadi sebelum ini ingat kan eh, untuk ini adalah first quarter. First quarter ni bulan 1 sampai bulan 3. Jadi ia adalah dalam tempoh yang ini. 1, 2 dan 3. Jadi tarif dikenakan bulan 4. Kalau anda pengimport, anda tahu kan eh, cukai akan dinaikkan. Jadi basically orang import awal. Sebab so, itu kita ada import yang meningkat dan eh, Uh, pada tiga bulan yang pertama tahun ini ataupun first quarter. Itu sebabnya kita nampak ekonomi berada dalam keadaan negatif. Negatif 0.2. Okay. Jadi, kena, macam mana yang bacaan satu, bacaan kedua, bacaan ketiga? Semasa GDP untuk advance, digelar advance GDP dikeluarkan, kebanyakan adalah maklumat untuk bulan satu. Dan sesetengah data untuk bulan 2 Second estimate kebanyakan data bulan 1 dan bulan 2 Dan termasuk sum data untuk bulan 3 Ingat dikeluar pada 29 Mac Eh 29 Mei Dan apabila kita melihat GDP malam ni Itu adalah untuk Kesemua data Pada 3 bulan pertama Sekiranya ada any new info anda akan dapati revision berlaku kepada data. Tu yang kita nampak revision naik, revision turun, itulah. Ah ha, tu kalau anda nak faham macam mana data kerajaan dikumpul. Ini data kerajaan, ya. Eh? So, uh, bacaan ketiga lazimnya tidak mempunyai kesan yang besar dalam pasaran unless dia lari jauh. Mana tahu tiba-tiba hujung bulan 3 tu Um, apa import lagi banyak kapal yang masuk sebab in, ia dikira sebagai import apabila kapal sampai ya. Eh. Adakah LA banyak kapal yang sampai New York kapal jumlah kapal meningkat uh, tu tu lah Jadi sekiranya itu menyebabkan uh, bacaan yang terlalu jauh revise dan kita akan dapati perakaun. Tapi kalau setakat jangkaan negatif 0.2 Keluar negatif 0.1 ke, keluar negatif 0.3 ke, dia tak ada apa. Nothing much. Okay? Jadi bacaan ketiga ni lazimnya tak ada banyak perubahan. Yang anda akan tengok kepada GDP adalah pada bulan depan apabila kita ada untuk second quarter. Jadi tak ada banyak lah. Itu adalah untuk malam ini di mana kita akan ada GDP US eh. Uh, but itu adalah final GDP lazimnya. Jangan tengok forex factory merah, kuning, orange. Tak ada hak, tak ada apa. Fahamkan apa data tu Pada malam ni juga kita akan ada durable good orders. Uh, kita akan ada unemployment claim. Unemployment claim lazimnya dia tidak punya kesan yang banyak sebabnya dia data mingguan. Jadi tiap minggu dia terima data. Uh, macam kita lah. Kalau ada terima gaji sebulan sekali, anda menunggu. Tapi kalau gaji kita minggu, uh, dia okeylah uh, memang uh, ia, ataupun gaji harian. Habis kerja dapat gaji. Dia tak menjadi satu event yang yang di, uh, menunggu. Uh, tu itu maksudnya. Okey. Apapun yang kita nampak dekat cat semasa. Okey. Dengan pandangan bahawa indeks masih lagi meneruskan pegangan ke atas, saya extendkan dekat sini sebagai lekuk tiga. Kenapa kita extendkan lekuk tiga? Sebabnya dolar tadi yang sedang memasuki, ini akan masuk satu, dua, tiga of tiga. Okay. Dolar yang sedang trending eh? Uh, bounce dijangka berlaku dan kita akan nampak gold jatuh sekejap uh, dolar naik sekejap but secara keseluruhannya kita ada high low low high low low kita dah ada benda tu kita dah ada trend Okey? um, jadi itu sebabnya saya jadikan indeks sebagai lekuk tiga sekarang di mana pembetulan dekat dekat uh, dolar semasa membolehkan mungkin kita akan lihat pergerakan ini malam ini sebelum extension lagi. Yeah. Uh, don't don't click index. Seriously. Pada semasa ini saya boleh habiskan ini sebagai pembetulan yang lebih besar. Jumlah lekuk dia cukup. Kenapa? Sebabnya kita berada